Hai, Assalamualaikum Gorgeous. Hari ini I nak review Marf Cosmetics eyeshadows in the color Flamingo and Caramel. Jom. Warna Flamingo ni lebih kepada base dia merah, pink macam tu. Caramel lebih kepada kuning, warna-warna tanah. Okay, so sebelum kita start makeup mata, I nak buat bahagian base dulu. I dah siap pakai serum, Jampi serum daripada Qyandra Beauty. I nak apply concealer dulu daripada Dermacol. Ni code 213. I nak guna my art brush nombor 4. So, I tak nak blend lagi concealer tu. Buat kening dulu. I guna DNM Beauty Gel Pomade in the code Granite. Dia warna macam ashy black. Balik ke concealer tadi, I kemaskan bahagian atas kening tu. Hari ni I guna foundation Mami Beauty Foundation. Sebabkan kita nak guna warna terang kan, untuk duduk mata kita ni, I nak letak loose powder ni banyak gila bawah mata. Kanan I nak guna caramel. First kali yang I nak guna ialah warna yang tengah ni. So yang ni I letak dekat crease and bawa dia keluar. Dark brown ni. Cut crease. My art brush nombor 6. Concealer by Dermacol in the code 211. Golden ni. And brush nombor 3. I just nak buat dia macam eyeliner je dekat atas ni. Warna ni. Brush yang saya guna ni nombor 7. Wow. Okay, untuk bahagian bawah lashes. Untuk bahagian bawah lashes, saya ambil warna ni dulu. Light gold. Inner lower lashes. Yeah. Saya ambil warna kuning ni. The last color from the palette. Pop of yellow dekat situ. Oh my god, I letak bedak dah awal-awal kan. Untuk eyeliner, I guna gel eyeliner by Anastasia Beverly Hills in the code Jet. Brush nombor 2. Bahagian kiri ni pula, I guna palette Flamingo. Jom. Okay, macam biasa, I akan start dengan tulang kening dulu. I guna warna ni. Yes, now this is beautiful. Untuk transition colour, I guna warna ni dulu kot. I guna warna ni. Kita tengok ada beza ke tak. Dia ada difference, tapi very slightly. Dia tak nampak ketara sangat. Dia ada beza dia, cuma tak nampak ketara sangat. Okay lah, dia boleh blend nicely. I have no idea what I'm doing right now. Untuk eyelid, I patah balik ke warna putih tadi, warna ni, and letakkan dekat bahagian sini. Ambil warna merah cherry ni, sambungkan warna tu tadi. Tapi I tak bawa sampai ke atas tau. I biarkan macam ada ruang warna putih, ada gap lah. Macam tu. Blend dengan warna putih tu tadi supaya tak nampak macam apa, bertapuk kan. I guna warna dark red ni. Bawa dia. Sambungkan dia. Kita blendkan dengan warna ni. Okay, warna dia pop gila. Macam tu. Ada lagi beberapa kali yang kita tak gunakan. I nak buat eyeliner I start dengan concealer dulu. I guna brush nombor 1.
I ambil eyeshadow warna ni dekat atas eyeliner tu, kita dabkan dia. Okay, macam tu. Finally, I ambil eyeshadow yang last ni, warna gelap ni, sangat-sangat cantik. And I guna brush nombor 3 untuk apply dia. I tak tahu ni warna apa, purple ke apa ni. Cantik warna dia. Wait a minute, dia macam, I think it's like cream, macam apa, paste. Rasa macam kena letak eyeliner juga lah. So I letak eyeliner and somehow dia macam cover terus eyeliner I buat tadi. Moving on, bersihkan bedak ni. Macam biasa, I guna Macaroons Quintet Palette, Peanut Butter and Chocolate Ganache. Dua warna ni. Tak, ceritanya pipi ni kenapa? Dah, slow down. I nak pergi pakai mascara and lashes and I'll be right back. Okay, so untuk lipstick, I guna Kiss Beauty Lip Matte, tahu apa kod dia. And just fill in the lips. Yeah, so this is the finished look. Overall, I sangat puas hati dengan eyeshadow ni. Walaupun colour dia tak adalah pigmented sangat, tapi dia senang nak blend. Sangat senang nak blend. So, bagi I, benda tu mudah. Dan kalau korang bukan jenis yang suka pigmented sangat, I think this eyeshadow is very good for you. Kalau korang rasa macam nak glam, korang gunalah warna Flamingo. Simple but yet look pretty. Korang boleh guna warna Caramel. Anyway, that's my review. Thank you so much for watching this video. Jangan lupa untuk follow I on my other social media. So, I aktif kat dalam semua social media. So yeah, thank you so much for watching. I hope to see you guys in the next video. Bye!